Alright, balik blok eh. Satu side dulu. Patah balik tak malah eh. Okay, habis. Lutut tinggi. Kita lutut dekat badan. So tinggi, paling tinggi. Maju sikit. Okey dah, hari ni macam mana? Hari ni agak berat sikit. Semua anggota naik. Semua otot bergerak. Perut menggeram, betis menggeram. Pendek kata hari ni paling berat lah so far. Tapi alhamdulillah. Tapi boleh bawa lagi lah. Boleh lagi. Boleh pandai jalan lagi. Okey, good luck. Mana tak dapat ambil video beraksi lah. Bagi komen je lah macam mana hari ni. Hari ni boleh tahan. Sebelum datang tadi kena laksa dua pinggan. Memang baik lah kan. Okay, mungkin jumpa minggu depan. Ya. Kau ni Subang eh? Nak tanya coach macam mana performance dia orang? Oh bagus. Bagus eh? Macam apa coach yang hari satu Kudin pun cakap kat sini cepat belajar. Alhamdulillah. Sebab dia seminggu sekali. Kalau yang hari-hari pun rasanya dah boleh sama level lah dengan orang hari-hari. Bagus. Diorang ni masuk sebab nak kurus agak boleh kurus kan ni? Ha? Boleh. Sebab sekarang ni kita sikit-sikit akan tampak demi intensity. Sekarang ni mula tu macam light-light je kan. So, kalau kita push terus, saya takut tak boleh buat. Jadi kita slow. Okay, terima kasih banyak.